tidak puas hati dengan hasil jenayah samun yang dilakukan bersama, dipercayai menjadi punca tiga lelaki membunuh rakan sejenayah mereka sebelum meninggalkan mayat di dalam kereta milik isteri mangsa. Ketua Polis Melaka Dato' Abdul Majid Muhammad Ali berkata, dalam kejadian 7 Januari lalu, mayat lelaki berusia 38 tahun itu ditemukan orang awam dalam keadaan tertiarap dan ditutup dengan kain putih di tempat duduk belakang kereta jenis Proton Perdana di rumah pangsa Batu Berendam. Menurutnya, ketika ditemukan, mayat dipercayai sudah meninggal dunia lebih 48 jam berdasarkan kesan hentakan benda keras di kepala, selain terdapat luka tikaman di perut dan leher. Kejadian pergaduhan dan bunuh ini berlaku di rumah pangsa di kawasan itu. Kita percayai ketiga-tiga suspek ini bawa turun mayat tu dan diletakkan dalam kereta milik si mati dan ditinggalkan di situ sebelum ketiga-tiga suspek ini melarikan diri. Pihak polis pada hari yang sama juga, kita berjaya menangkap satu suspek yang saya sebutkan tadi. Dan daripada pengakuan suspek yang pertama tu, kita telah membuat susulan di Ipoh Perak. Pada 11 hari bulan, kita berjaya menangkap dua lagi suspek. Bila berkata demikian pada sidang media kejayaan pembongkaran kes berkenaan di Bilik Mesyuarat Jabatan Siasatan Jenayah, Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Bukit Beruang. Dalam pada itu, katanya siasatan awal mendapati keempat-empat suspek dipercayai terlibat dalam kes samun bersenjata secara berkumpulan di sebuah kedai sebeneka di Kota Laksmana pada 4 Januari lalu. Siasatan awal pihak polis juga mendapati bahawa motif awal pembunuhan ini disegatkan pergaduhan di antara ketiga-tiga suspek ini, kerana pada peringkat awalnya ketiga-tiga suspek ini juga terlibat dalam kes samun 7E di Kota Laksmana, Melaka. Jelasnya, semakan mendapati mangsa bersama ketiga-tiga suspek dipercayai telah bergerak aktif melakukan samun menggunakan parang panjang sejak 2 bulan lalu dengan menyasarkan kedai-kedai sebeneka yang beroperasi 24 jam. Ketiga-tiga suspek kini direman sehingga 18 Januari depan dan kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiksaan.